Oke, kita teruskan Suratul A'raf ayat 98. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Awa aminah. Awa itu kita kena terjemahkan waw dulu ya. Dan adakah Aminah telah merasa aman ia. Ahlul Qura oleh penduduk negeri. Bahawa Ya'tiyahum ia datang kepada mereka. Ba'suna seksaan kami. Duha waktu duha. Wahum walhal mereka yal'abun mereka bermain-main. Afa aminu sambung ayat 99. Afa aminu maka apakah telah merasa aman mereka. Maka apakah telah merasa aman mereka. Makrullah dengan perdayaan Allah. Fala ya'manu maka tidak ia merasa aman. Makrullah akan perdayaan Allah. Illa melainkan al-qaumu kaum al-khasirun orang-orang yang rugi. Ayat 100. Awalam dan adakah tidak Yahdi ia pimpin lillazina bagi orang-orang yang yarisuna mereka mewarisi al-ardo akan bumi mim ba'di daripada sesudah ahliha penduduknya. Bahawa lau jikalau nasya'u kami kendaki asobnahum telah kami timpakan akan mereka. Bizunubihim dengan sebab dosa-dosa mereka. Wa natba'u dan kami tutup ala atas kulubihim hati-hati mereka. Fahum maka mereka la yasma'un tidak mereka mendengar.
Baik, saya semula ayat yang ke-98. Awa amina ahlul qura an ya'tiya ba'suna duha wa hum yal'abun. Dan apakah dan adakah telah merasa aman ia oleh penduduk negeri bahawa ia datangkan akan mereka seksaan kami waktu duha. Wahum yal'abun, walhal mereka bermain-main. Ayat 97 dulu, ya, saya ulang semula. Ya, maka apakah telah merasa aman ia oleh penduduk negeri bahawa ia datangkan akan mereka seksaan kami waktu malam, walhal mereka orang-orang yang tidur. Bila kita baca ayat itu teringat pula, ya, yang kejadian dekat, ya, Genting, Jalan Genting tu. Ya, jadi ketika itu waktu malam, ya, orang sedang tidur, ya. Kalau ada yang berjagalah, tapi tak ramai, kebanyakannya tidur. Ya, tiba-tiba datanglah, ya, runtuhan. Itu berupa juga satu musibah yang tidak disangka-sangka dalam keadaan yang, ya, tengah berehat-rehat waktu malam, ya, tidur, tiba-tiba datang seksaan atau azab yang tidak disangka-sangka. Nak lari kat mana? Ya, pada masa itu terus dihempap. Ya, jadi berapa orang lagi yang belum dapat lagi tengok, ya. Jadi bila teringat macam tu, ya, teringatlah ayat ni pula. Ya, wahum naimun, walhal mereka orang-orang yang tidur. Ya. Satu lagi azabnya waktu duha pula. Waktu duha ni kan orang tengah seronok, yang jogging lah, yang apa, main-main, ya. Waktu tu lah yang paling seronok, berkelah dan sebagainya waktu duha ni, sebab dia tak terlampau panas. Tiba-tiba, ya, datang azab Allah contohnya. Dia tengah seronok kat tepi pantai, tiba-tiba tsunami. Dia tak dapat nak lari. Ya, dia punya ombak tu lebih laju daripada kita lari. Macam mana? Ya. Jadi kalau teringat macam tu, teringatlah ayat ini. Ya. Ini pun sudah berlaku waktu kejadian tsunami. Ya. Kemudian afa aminu makrallah. Maka apakah telah merasa aman mereka, ya, akan perdayaan atau dengan perdayaan Allah. Fala ya'manu makrallah, maka tidak ia merasa aman akan perdayaan Allah, melainkan kaumul kafirin, melainkan kaum orang-orang yang kafir. Ya. Perdayaan ini boleh dikatakan sebagai istidraj. Ya, istidraj mana kadang dengan nikmat diberi lempar wah. Ya, terkadang nikmat itu diambil secara tiba-tiba. Contohnya, ya, diberikan kemewahan, ya, sampai tak ingat Tuhan. Itu istidraj juga disebut. Ya, istidraj, mana dibagi kemewahan, ya, sebanyak-banyaknya. Ya, kalau niaga ni makin untung, tak ada rugi. Makin untung, makin berkembang. Ya, sehingga kita pun lupa, ya, untuk menyiapkan bekalan kita untuk akhirat kita. Ya, harta menimbun satu dunia, tapi tak ada satu pun yang wakaf untuk fisabilillah. Bayangkan. Jadi apa yang nak kita bawa ke akhirat besok? Banyak harta, tapi satu wakaf pun tak ada. Contoh, yang kita tak ada harta, tak ada wakaf, tak lain lah. Ni ada harta banyak, tapi tak ada satu wakaf pun. Ya? Bayangkan apa nak bawa. Ya? Itu namanya perdayaan Allah, istidraj namanya. Allah bagi kemewahan, makin bakhil, makin kedekut, makin berkira. Ya? Itu namanya istidraj. Dan istidraj juga ialah, ya, nikmat-nikmat yang diberikan kepada kita diambil sedikit demi sedikit ataupun secara tiba-tiba. Dalam keadaan kita lalai kepada Allah Ta'ala, tiba-tiba Allah cabut nyawa kita. Itu juga istidraj. Ya. Dan juga nikmat yang ada pada kita, ya, diambil sedikit demi sedikit. Contohnya kekuatan kita makin lama makin beransur-ansur. Ya, umur kita pun makin lama makin tak panjang, makin pendek. Tapi orang kata panjang umur, ya. Sebenarnya dah pendek umur, ya. Tapi masih didoakan panjang umur, ya.
Tapi sebenarnya dah pendek umur, ya. Jadi macam itulah istidraj. Jadi orang yang beriman, istidrajnya diakui dan ia menambahkan diingat pada Allah. Tapi kepada orang yang lalai, istidraj ini bukan menambahkan dia dekat dengan Tuhan, lagi jauh dengan Tuhan. Ini istidraj. Berbeza, ya. Orang beriman diakui istidraj memang ada. Memang tak dapat nak lari daripada istidraj ini. Allah akan ambil nikmat kita, kekuatan kita, ya. Dan lain-lain kadang diambil, ya. Sedikit demi sedikit. Tapi kita ingat pada Allah. Itu istidraj orang beriman, ya. Makin dekat dengan Tuhan. Itu istidraj. Ini dikatakan, ya. Adakah mereka merasa aman? Ya, adakah merasa aman mereka dengan perdayaan Allah? Maka tidak ada yang aman dari perdayaan Allah melainkan kaum orang-orang yang rugi. Ya, hanya mereka yang merugikan diri mereka sendiri. Ya, akan tidak ingat hal perdayaan Allah ini. Ini perdayaan Allah, ya. Ataupun bahasa lain boleh katakan cubaan, ya, atau rencana. Baik. Kita sambung lagi ayat 100. Awalam yahdi lil ladzina yarisunal arda ba'da ahliha. Dan adakah tidak ia pimpin bagi orang-orang yang mereka mewarisi akan bumi daripada sesudah penduduknya, ya. Jadi, ya, maknanya orang-orang yang dulu, ya, orang-orang yang dulu. Adakah orang dulu tak memimpin orang yang kemudian? Ya, sebenarnya memimpin. Dan apa yang lenyap, yang telah lenyap daripada orang-orang dahulu itu, ya, diwarisi oleh orang-orang yang kemudian. Contohnya orang dahulu telah binasakan oleh Allah Ta'ala. Maka orang yang baru menduduki tadi, ya, patut, ya, dia jadikan iktibar kepada kisah, ya, azab yang diterima oleh orang-orang yang dulu, ya. Jadi, ya, terkadang yang kemudian ini sudah lupa. Itu dikatakan lau nasya'u asabnahum bizunubihim. Kalau kami kendaki, telah kami timpakan akan mereka dengan sebab dosa-dosa mereka. Kalau Allah mahu, Allah kenakan azab untuk generasi kemudian yang lupa kepada sejarah, ya, macam mana moyang-moyang mereka dulu, ya, mendapat azab yang tidak disangka-sangka. Jadi kalau Allah mahu, Allah timpakan kepada zuriat ini. Wa nadba'u ala qulubihim fahum la yasmaun, dan kami cap atau kami tutup atas hati-hati mereka. Ya, maka ya, mereka mendengar. Ya, hati mereka sudah terkunci dan tidak mau mendengar pelajaran lagi, pengajaran lagi, ya. Macam siapa yang pergi ke Aceh, ya, ke Aceh. Kat sana kan kesan daripada tsunami. Jadi kesan daripada tsunami dijadikan sebagai satu sejarah. Ada muzium tsunami, ya. Ada kapal yang letak di daratan jauh daripada lautan, sebesar-besar kapal dagang ada di tengah daratan. Ada kapal atas bumbung, ya. Semuanya itu menjadi dijadikan sebagai iktibar untuk orang-orang yang kemudian dan orang yang luar melawan, ya. Jadi kalau orang-orang yang duduk di situ, dia tidak mengambil iktibar itu, satu masa terjadi macam tu balik, ya, kepada mereka, ya, apa jadi? Ya, kalau sempat bertobat, ya, kalau beriman, ketika datangnya azab itu mati dalam iman. Kalau keadaan dengan kufur, ya, kedatangan azab itu mati dalam kufur. Ya, itu dikatakan di sini, adakah mereka mau mendengar pelajaran-pelajaran itu, ya. Baik, ya, kita sambung lagi. Hadis yang 101, ya. Tilka, itu, al-qura, negeri-negeri,
Nakusu, kami ceritakan. Alaika, atas engkau. Min, daripada. Ambaiha, perkhabaran-perkhabarannya. Walakot, dan demi sesungguhnya. Ja'athum, telah datang ia kepada mereka. Rusuluhum, oleh rasul-rasul mereka. Bil bayinat, dengan beberapa keterangan. Fama, maka tiada. Kanu, adalah mereka. Liyu'minu, supaya mereka beriman. Bima, dengan apa yang. Kazzabu, telah mendustakan mereka. Min qablu, daripada dahulu. Kazalika, seperti itulah. Yadba'u, Yadba'u, ia tutup. Allahu, oleh Allah. Ala, atas. Qulubi, hati-hati. Al-kafirin, orang-orang yang kafir. Baca mak semula ya. Tilkal qura, itu negeri-negeri. Nakusu alaika, kami khabarkan ke atas engkau. Engkau ni mana Nabi? Ya. Negeri-negeri yang disebutkan. Ya. Negeri kaum Nabi Lut, ya. Kaum siapa lagi, Nabi Nuh, ya. Dan lain-lain yang ya Allah telah binasakan. Kami ceritakan, nakusu alaika, kami ceritakan ke atas engkau ya Muhammad, min ambaiha, daripada perkhabaran-perkhabarannya. Ya, macam mana negeri-negeri itu Allah telah binasakan penduduknya. Walaqad ja'athum rusuluhum bil bayinat, dan demi sungguhnya telah datang ia kepada mereka oleh rasul-rasul mereka dengan beberapa keterangan. Bukan tak datang rasul, rasul datang kepada penduduk negeri itu dan ia memberikan penjelasan kepada mereka tentang keesaan Allah. Suruh sembah Allah, jangan sembah berhala. Fama kanu liyu'minu, maka tiada adalah mereka supaya mereka beriman. Maksud macam ayat macam ni maknanya maka tiada adalah mereka beriman. Jadi bila letak supaya tu menjadikan macam tak kena bahasa dia. Ya, kalau kita terjemah tapi li ni tak boleh dibuang. Lam ni lam kait tentang mana supaya, atau dikatakan lam ni lam juhud, ya. Ini lam juhud sebab ada makana. Jadi ya, jadi kena juga terjemahkan supaya mereka beriman. Jadi maksudnya ialah Rasul dah datang bawa penjelasan mereka tak beriman. Kan faham? Bima kazzabu min qablu, dengan sebab apa yang telah mendustakan mereka daripada dahulu. Macam mana mula-mula dulu tu mula-mula dia tak percaya, sampailah datang Rasul tetap tak percaya. Kazalika yatba'ullahu ala qulubil kafirin, seperti itulah ia tutup oleh Allah atas hati-hati orang-orang yang kafir. Macam itulah kalau hati sudah tertutup, apalagi Allah tutup terus hati mereka.
Sebab penjelasan dah sampai kepada mereka, mereka tolak, mereka engkari, mereka buat tipu daya terhadap Rasul. Jadi Allah cop hati mereka sehingga mereka terus kafir berterusan sampai mati kafir. Macam itulah bila Allah cop hati mereka atau tutup hati mereka, maka mereka tak akan beriman sampai mati. Dia akan pertahankan kekafiran itu. Macam itulah. Baik, sambung lagi ayat 102. Wama wajadna, wama dan tiada, wajadna telah kami dapati, liaksarihim bagi kebanyakan mereka, min ahdin daripada memenuhi janji. Wa'in dan bahawasanya, wajadna telah kami dapati, aksarohum kebanyakan mereka, lafasikun sungguh orang-orang fasik. Lam tu mana sungguh. Macam mana datang lam tu makna sungguh? Ya, sebab pangkalnya tu ada in. Ya. In tu makna bahawasanya. Jadi lam tu jadi makna takkid, menguatkan. Jadi makna sungguh orang-orang fasik. Baik. Ma wajadna li aksarihim min ahdin. Dan tiada telah kami dapati bagi kebanyakan mereka, kebanyakan mereka manusia ini, min ahdin daripada memenuhi janji. Jadi kebanyakan manusia tidak memenuhi janji. Kita mengaku bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah, itu janji. Kita mengaku bahawa Muhammad itu Rasul Allah, itu janji. Tapi kebanyakan mereka tidak memenuhi janji dan tidak mengesahkan Allah. Dan kemudian tidak mengikuti sunnah Rasulnya atau tidak mengikuti jalan Nabinya. Sedangkan kita janji, kita akui Muhammad itu adalah Rasul Allah. Jadi Rasul itu jadi petunjuk buat kita, tauladan buat kita. Tapi kita tidak mengikutinya. Itu dikatakan kebanyakan mereka ni tak mengikuti janji, apa yang dijanjikan. Kalau orang berpegang kepada kitab Taurat dan kitab Injil, dia janji nak beriman dengan Nabi yang akhir. Tapi bila datang Nabi Muhammad, Nabi akhir, mereka tak iktiraf pula. Mereka tak ikuti dan tak iktiraf. Itu pun dikatakan mereka mungkir janji. Wa'in dan bahawasanya wajadna telah kami dapati aksaruhum kebanyakan mereka lafasikin, sungguh orang-orang yang fasik. Kenapa disebut fasik? Sebab fasik ni maknanya keluar dari ketaatan. Itu makna fasik, keluar dari ketaatan. Jadi kebanyakan mereka fasik, mana dia keluar daripada ketaatan. Sepatutnya janji itu satu ketaatan, tapi mereka tidak taati janji itu. Jadi mereka sudah jadi orang yang fasik. Ayat 104. Waqala Musa, waqala dan telah berkata ia, Musa oleh Musa, ya Fir'aun, wahai Fir'aun, ini sesungguhnya aku, Rasulun seorang Rasul, min daripada Rabbil Alamin sekalian alam. Min daripada Rabbi Tuhan, Al-Alamin sekalian alam.
Ya, apa dia? Oh ya, okey. Okey. Terlajak ke bawah. Betul. Okey. 103 ya. Summa, kemudian ba'asna telah kami bangkitkan. Mim ba'dihim daripada sesudah mereka. Musa akan Musa. Biayatina dengan ayat-ayat kami. Ila Fir'aun kepada Fir'aun. Wa malaihi dan pembesar-pembesarnya. Fazolamu maka telah zalim mereka. Biha dengannya. Fanzur maka lihatlah oleh engkau. Kaifa bagaimana? Kana adalah ia. Akibatu kesudahan. Al-mufsidin orang-orang yang buat kerosakan. Wa qala Musa dan telah berkata ia oleh Musa. Ya Fir'aun, wahai Fir'aun. Ini sesungguhnya aku Rasulun, seorang Rasul, min daripada Rabbi Tuhan, al-alamin sekalian alam. Baik, saya buat semula. Ayat yang ke 102 ya, 102 tadi. Yang berkaitan dengan kebanyakan mereka tidak memenuhi janji. Dia ada kaitan dengan ayat 172 ya. Ayat 172 dulu. Ya 172 belum sampai. 172 belum sampai lagi ayat ni. Dia ada kaitan dengan ayat 172 dalam surah Al-A'raf ni. Iaitu diterangkan katanya, Allah telah mengambil janji daripada Bani Adam, daripada anak Adam. Dan zuriatnya, zuriat mereka, zuriat Adam lah. Dengan persaksian atas diri-diri mereka. Iaitu firman Allah katanya, alastu birabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu? Anak Adam ini ataupun keturunan ini mengatakan qalu bala, telah berkata mereka benar. Ini adalah satu perjanjian yang ada kaitan dengan ayat 102 ini yang dimasukkan demikian. Jadi ceritanya, sebelum kita dilahirkan ke dunia dalam alam roh, alam roh, ketika itu Allah soal roh kita. Disoal, dia kata, bukankah aku ni Tuhan kamu? Roh kita pun jawab benar. Bila benar, roh ni telah dilepaskan untuk lahir ke dunia. Maka lahirlah ke dunia. Setiap yang lahir ke dunia semua sudah berpegang janji dengan Allah Ta'ala untuk bertuhankan Allah. Untuk bertuhankan Allah, itulah ilaha illallah tu. Untuk bertuhankan Allah. Tapi bila mereka dah
dewasa, ya, berakal, ya, mereka tidak bertuhankan Allah lagi. Jadi itu kebanyakan mereka mungkir janji, fasik. Ya. Nah, itu ada kaitan dengan ayat 72. Kita pun sebenarnya tidak ingat perjanjian ini. Tapi Allah telah memberi ingat balik, ya, dalam surah Al-A'raf ayat 172. Allah tanya roh kita, ya, sebelum lahir ke dunia. Semua, ya, semua anak Adam ni, ya, yang dia lahir ke dunia ni dalam alam ar-ruh tadi dah disoal dulu. Ya, bukankah aku ni Tuhan kamu? Alastu bi rabbikum? Bukankah aku ni Tuhan kamu? Roh ni pun jawab benar. Bila benar barulah dilepaskan roh ni, dan roh ini ia yang lahir ke dunia bersama dengan jasad. Jadi itulah yang dikatakan bila dah lahir, dah dewasa, dah berakal, mereka dia boleh mungkir janji, fasik. Ya, tu maksud ayat 102 tu berkaitan dengan akidah. Ya. Ibarat kadang kalau kita kiaskan, ya, kita kiaskan bila kita dah besar contohnya, kita ada luka. Luka ni yang kita tak nampak. Contohnya di belakang ataupun di atas kepala. Selama ni kita tak cukur rambut ke contohnya. Ya, tengok ada luka bila dicukur kepala tu, tengok ada luka, nampak ada luka, kesan luka atau jahitan, ya. Ataupun di belakang kita yang kita tak nampak, ya, ada kesan luka. Jadi kita tak tahu. Dah dewasa, dah besar ni tak tahu, dah tua pun tak tahu, ya. Kemudian kita tanya dengan orang tua yang masih ada lah, ya, apa sebab ni mak, ya, belakang ni ada kesan macam luka, ya. Jadi si ibu ni pun ceritakan lah, kau ni nakal sangat kecil, panjat tu panjat ni, jatuh kena parut kata dia, kan, parut kelapa contohlah, ya, jatuh kena parut kelapa. Itulah puncanya, ya. Baik sangat dulu waktu kecil. Bahasa dia macam itulah. Baik sangat waktu kecil tu, ya. Semua dipanjat kata dia. Jadi barulah kita tahu rupanya luka yang ada kat belakang, kesan luka tu rupanya waktu kecil dulu kita, ya, terkena benda yang tajam, ya. Contohnya parut kelapa ke pisau dan sebagainya. Jadi ibu kita telah mengingatkan kita tentang kesan itu. Jadi sebab itu dalam ayat ini juga Allah mengingatkan kita yang kita ada satu perjanjian mengakui Allah tu Tuhan kita. Ya, sebab itu Allah izinkan untuk kita lahir ke dunia. Tapi bila dah lahir ke dunia, kita sekutukan dia. Itulah dikatakan aksaruhum la fasikin. Ya, kebanyakan mereka sungguh orang-orang yang fasik, mungkir janji. Ya. Baik, saya sambung lagi. Summa ba'asna min ba'di Musa. Kemudian telah kami bangkitkan daripada sesudah mereka akan Musa. Allah bangkitkan Musa sesudah rasul-rasul terdahulu. Ya. Bi ayatina, dengan ayat-ayat kami. Ayat-ayat ni maknanya keterangan-keterangan untuk menghadapi Fir'aun. Ila Fir'aun wa mala'ihi, kepada Fir'aun dan pembesar-pembesarnya. Fazolamu, maka telah zalim mereka. Dia dengannya. Ya, apa yang dibawakan oleh Musa, keterangan-keterangan itu atau ayat-ayat itu berupa tongkat jadi ular, ya, tangan bercahaya, ya, adanya Allah SWT yang patut disembah, bukan Fir'aun, tapi mereka zalimi, ya, mereka tuduh, ya, itu sihir Musa, katanya. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau, kaifa kana akibatul mufsidin, bagaimana adalah ia kesudahan orang-orang yang buat kerosakan. Perhatikanlah, lihatlah apa jadi kepada Fir'aun. Akhirnya Allah benamkan Fir'aun bersama dengan tentera-tenteranya dan segala kekuatannya terbenam dalam lautan. Ya, dijerat, ya, dibenamkan dalam lautan. Itulah akibatnya kezaliman mereka terhadap Rasul Allah. Wa qala Musa, dan telah berkata ia oleh Musa, ya Fir'aun, wahai Fir'aun,
Inni rasulun min rabbil alamin. Kisahnya Musa datang kepada Firaun dan mengatakan bahawa aku datang ini adalah sebagai utusan Tuhan daripada sekalian alam. Ya. Jadi Musa bukan sebagai anak angkat. Tapi Musa datang kali ini sebagai utusan Allah nak memberitahu ya tentang ya siapa yang patut diibadati atau disembah. Jadi Musa nak memberitahu, aku adalah utusan Allah Tuhan sekalian alam ini. Sebab Firaun masa itu dah mengaku dirinya Tuhan. Ya, jadi kedatangan Musa untuk mengingatkan bahawa Tuhan itu adalah pencipta segala alam ini. Baik ya, kita sampai situ dulu dan kita sambung dengan pelajaran yang kedua, iaitu pelajaran sorof ya. Okey. Pelajaran sorof ni boleh buka mic lah. Bilangan berapa ya? Sorof. Nombor berapa tu? Cuba tengok nombor berapa. Latihan dia. Buka mic ya. Yang nak cakap buka mic. Mic tu kena buka. Buka soal apa tu? Bilangan berapa tu? Ada nombor tu. Nombor apa? Sorof. Tak ingat. Letak kalau nak buat latihan letak nombor tu ya sebab supaya tak keliru. 8. 8 ya. Okey, nombor 8 ya. Sebab nanti nampak macam bersamaan tapi lain ya. Jadi itu kena letak nombor dia. Kalau buat latihan pun letak. Letak tamrin, letak nombor lagi cantik ya. Tamrin 8 contohnya ya. Okey, nombor 8 ya. Bab dia masih bab ajwab ya, ajwab. Ajwab ni maknanya dia punya huruf mu'tal dia ialah di tengah ya. Jadi apa yang kita nak buat sekarang ni ialah perkataan zara. Zara dia punya masdarnya ziarah. Ya, yang kita sebut ziarah-ziarah tu ialah perkataan Arab ya. Daripada perkataan zara. Cuba kita selatih mana yang nak buat ya, dan buat saya makan. Zara mudhari'nya apa? Yazuru. Masdarnya ziaratan. Ziaratan. Amarnya apa? Zur. Nahinya la tazur. Isim fa'il zairun. Isim maf'ul mazurun. Makan mazarun. Zaman mazarun. Alat mizarun. Madi majhul zero. Ya, zero betul tu, zero. Mudhari' majhul yuzaru. Itu makna ziarah. Biasa ya, jumpa ziarah. Apa makna umrah? Umrah itu bermakna ziarah. Umrah artinya maknanya ialah ziarah ya. Baik, nombor 2 tawfa dengan makna tawaf yang kita sebut tawaf tu daripada perkataan tawfa. Tawfa mudhari'nya yatufu. Masdar dia ya tawafan. Amar tub. Nahi la tatu. Isim fa'il ta'ifun. Isim maf'ul matufun. Makan matofun. Zaman matofun. Alat
Mitofun. Ya. Madi majhul. Tifa. Mudhari majhul. Yutofu. Ya. Kemudian nombor 3, ia ada maknanya kembali atau melawat. Kalau orang sakit lebih makna kepada melawat. Ya. Tapi kalau bentuk ulangan boleh dikatakan sebagai kembali. Ya. Baik, nombor 3 ada. Mudhari'nya apa? Ya'udu. Masdarnya audan. Amarnya ud. Nahi la ta'ud. Isim fa'il. Aidun. Aidun. Isim maf'ul ma'udun. Zaman ma'adun. Zaman makan ya, makan. Ma'adun, zaman ma'adun. Alat mi'adun. Madi majhul aida. Mudhari majhul yu'adu. Ya. Okey, nombor 4, perkataan yang biasa banyak dalam Quran. Kita jumpa perkataan qala, telah berkata ia. Ya. Kaulan, perkataan. Ya. Jadi sekarang ni macam mana qala dia punya tasrif dia. Qala mudhari'nya yaqulu. Qala yaqulu. Masdar qaulan. Amar kul. Senyap je ni. Ulang balik. Madi qala. Mudhari'nya yaqulu. Masdar qaulan. Amar kul. Selalu kul wallahu ahad, kul a'udzu birabbin nas. Kul tu kan fi'il amar tu. Daripada qala tu. Kul nahi la takul. Isim fa'il. Qailun. Isim maf'ul. Makulun. Makan. Makolun. Zaman. Makolun. Alat. Mikolun. Madi majhul. Qila. Wa iza qila lahum. Wa iza qila lahum. Qila tu majhul ya. Mana yang pelik-pelik tasrifnya macam qila ya. Itu semuanya dari bawah atas tu biasa adalah majhul ya untuk mu'tal. Mudhari majhul yuqalu. Itu mana qala. Ya nombor 5 soma, yang kita selalu perkataan puasa. Soma, telah puasa ia. Masdarnya sauman. Nawaitu sauma ghadin. Sauma ghadin. Sahaja aku sauma puasa ghadin esok hari. Ya, jadi sauma ghadin. Tu masdar tu. Madinya ya soma ya. Allahumma laka sumtu. Laka sumtu. Aku telah puasa. Ya. Baik, soma mudhari'nya yasumu. Masdarnya sauman. Amar sum. Nahi la tasum. Isim fa'il imun. Isim maf'ul masumun. Makan
Masomun zaman. Masomun alat. Misomun madi majhul. Sima macam kila tadi, sima mudhari majhul. Yusomu. Yusomu. Okey, yang akhir perkataan dama dengan mana kekal, dama. Ya, dama mudhari'nya yadumu. Masdar dia, masdar pun tak tahu, dah dibagi pun. Sebut je. Dauman ataupun dawaman, ya. Ada dua masdar. Dauman atau dawaman. Amar dum. Dum bunyinya. Nahi la tadum. Isim fa'il daimun. Isim maf'ul madumun, makan. Madamun, zaman. Madamun, alat. Midamun, madi majhul. Dima, mudhari majhul. Yudamu, ya. Okey, satu makna saya nak yang mengikut wazan. Ya. Contohnya kita ambil perkataan kekal. Kekal. Yang akhir sekali itu kekal. Baik, kalau madi apa? Kalau madi telah kekal ia. Kalau mudhari ia kekal. Kalau masdar kekekalan. Kekekalan susah juga nak sebut. Kekekalan. Kekal je lah pun boleh juga. Ya, kalau susah sangat kekal tu pun dah masdar. Amar dia kekallah oleh engkau. Kalau nahi jangan engkau kekal. Kalau isim fa'il yang kekal. Isim maf'ul yang dikekalkan. Makan tempat kekal. Tempat kekal. Macam tu saja. Jangan ada di je, tak ada di. Ya. Tempat kekal. Kalau zaman masa kekal. Kalau alat kekal. Kalau madi majhul madi ada telah. Telah dikekalkan ia. Kalau madi majhul ada telah di ya. Ingat tu, telah di. Telah dikekalkan ia. Kalau mudhari majhul ia dikekalkan. Ya. Okey, satu lagi. Rasanya satu lagi supaya terbiasa balik ya. Satu lagi makna yang senang, iaitu berkata. Kalau madi berkata, nombor 5 berkata. Nombor 5. Qala yakulu kaulan. Nombor apa? 4 ya. Nombor 4. Nombor 4, sorry. Qala. Okey, telah berkata ia tu mati. Qala. Telah berkata ia. Kalau mudhari ia berkata. Kalau masdar perkataan. Amar berkatalah oleh engkau, ataupun kalau ayat tu sesuai, katakanlah oleh engkau, macam kul wallahu ahad, katakanlah oleh engkau pun boleh ya. Kalau nahi jangan kau berkata. Kalau isim fa'il yang berkata. Isim maf'ul yang dikatakan. Makan tempat berkata. Zaman
Masa berkata. Alat berkata. Madi majhul. Telah dikatakan ia. Mudhari majhul. Ia dikatakan. Ya. Jadi cara nak meletakkan makna ikut wazan macam tu lah. Tambah-tambah ya. Daripada satu makna tambah. Jadi tambah-tambah dah jadi. Ya. Untuk akan datang, iaitu tasrifun nakis nama dia. Tasrifun nakis ni, dia punya huruf mutalnya di akhir. Di akhir. Contohnya perkataan selalu orang sebut tilawah. Tilawah kan bacaan, tilawatul Quran. Bacaan Quran. Apa asal tilawah? Tilawah asalnya tala. Talam ya, tala. Ya. Tala yatlu tilawah. Amarnya utlu. Ya. Dan tasrifun nakis ini, ya, tasrifun nakis atau bilangan yang ke-9 ini, ya, ada latihan dia sampai 6 latihan, sama dengan latihan yang ke-8 tadi, ada 6 latihan. Jadi latihan ini buat seperti contoh yang diberikan, ya. Contoh yang diberikan ada sampai 12, maka ikutlah sampai 12, ya. Dan saya bagi tamrin perkataan roja, contohnya rojim alif roja, mana harap, ya. Boleh tengok sendiri dalam kita punya grup, saya dah hantar, ya, dan salin. Jangan lupa ya, letak nombor ya, nombor tu penting. Sebab nanti besok dah keliru, bersamaan, keliru pula nanti. Sebab bab dia lain-lain. Macam kita belajar sekarang, bab fa'ala yaf'ulu. Fa'ala yaf'ulu. Jadi kalau diletakkan terjemah talaya yatluyu, macam itulah, ya. Talawa yatluwu, macam tu, talawa yatluwu. Jadi lalu jadi tala saja, tala, ya, tak ada talawa, tak ada, ya, tala, ya. Okey, sampai situ dulu. Mudah-mudahan kita dapat manfaat dari pelajaran hari ini. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin.